Go, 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 go. Yes! Lepas! Ha! Adah. Adamnya, rapat sikit. Jauh sangat tu. Adamnya. Go, Nas! Bola dive tu, bola good one. Delisha, tengoklah Delisha, jangan tinjau bagi punggung kau orang. Delisha, jangan bagi punggung macam tu. Delisha, jaga buat tempat tu. Delisha, tengok. Okay, good. Jaga balik, tengok balik. Makin orang dia, seorang satu, ambil seorang satu. Good. Good, back je. Tangan depa, tangan depa. Yes, awas. Awas. Okay. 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 Salam. Okay, salam. Isyak dah sini ya. Okay, thank you, Red. Thank you, sir. Okay, eh? Okay, salam. Okay, salam. Tak apa. Good game. Oh, kecil-kecil main bagus. Cikgu cukup suka. Kecil-kecil dah main macam ni. Okay, teruskan main. Terus main. Main bagus ni. Main bagus. It's okay. Main bagus. Terus main. Tak apa. Weh, ni kecil-kecil lah tengok. Kecil-kecil power ni. Okay. Sama-sama. Okay. Okay. Alright. Terlebih tu kan minta maaf bang. Tak apa. Ni okey ni budak-budak ni. Hari tu lembah jaya pergi kan? Ha? Kat lembah jaya gitu. Dah jadi 2. Kau tengok dah jadi 1 dah jadi 2 tu. Okey. Ceri-ceri para apa nama tema? Okey. Ni. Okey. Ya, cek. Oh, sebut. Situ lah. Masuk. Duk nanya lagu kelak orang. Mula orang dah ajar satu tu tadi. Dah ajar satu tadi tu. Tu dah ajar satu, dah ajar dua tu. Medal sat lagi, sat lagi dia panggil sana. Medal kat sana. Mana kat mana pula? Okey. Oh, dekat AJTR apa tu? Yelah no. Kalau tengah hari balik tadi tak ada dah macam ni ah. Kalau kalah tadi last dia. Cikgu kira dapat sejari Senin eh? Hati ah, sini. Tunggu.
Isin dekat mana? Dah sini sini sini. Okey ni dah dah kita ceritalah, jangan duk kalut-kalut sini sini. Okey. Okey ni suasana apa ni di AGTR UPM. Jadi mereka ni. Tak tahu lah. Okey. Okey dia orang ni dekat dekat maghrib dah ni tapi okeylah. Alright. Apa ni you all masuk eh? Okay. Wah. Oi. Sorry lah marah dia sikit tadi kat padang tadi. Sini sekali. Alah tak nampak yang tu belakang tu. Satu baris, satu baris. Lambat dia. Gila apa? Kabu. Kabu ya Allah, kabu. Kabu. Kabu sangat ke? Kabu. Ini api lain. Kau ni siapa? Siapa tadi? Yang kecil tu siapa nama? Azra. Ya. Azina. Budak. Gila. Ah, movie. Macam mana kau tahu movie? Okey, pandang. Ketam, ketam. Senyum. Nice, nice. Senyum, nice. Mana official? Official kamera. Official kamera. Okay, tunjuk. Last. CJ kena ni print. CJ print. CJ nanti. Last, okay. Tengok depan. CJ nanti eh. Tengok sini. Mariam. Adelia. Ambara. Damia. Aksa. Azmina. Aina. Okay. Yep. Okay, nice. Okay, nice. Okay, dia orang nak pula-pula. Okay. Okay. Awak nak bagi medal? Okay. PJ printed. PDF. Baju bawa balik ke? Okey, baju hari Senin ni semua bawa eh.
Akak start dulu. Dah start gitulah. Isteri bilang pagi ke petang. Nanti bagi dekat akak, tak apa, kat esok, esok. Isteri bawa ni. Tak apa, hari Senin ni kita kumpulkan. Kenapa? Baju kenapa kumpul, cikgu? Baju kumpulkan dalam tu. Cikgu. Dalam beg, beg hitam. Boleh, boleh. Nak balik basuh dulu, kau orang basuh, balik basuh dulu eh. Hari Senin baru bawa. Isteri bawa. Bawa ni ke boleh? Isteri bawa baju. Medan tak payah pergi. Medan nanti cikgu maklumkan dalam grup. Okey. Okey yo. Alright. Okey. Sampai. Okey, sama. Okey. Ya. Ya. Alright, esok esok pula korang pula esok ni. Esok cikgu ambil pakai kamera ni ah. Ni sinema punya barang ni. Ni bukan barang kaleng-kaleng barang ni. 20,000 punya barang. Sinema lain. Ni boleh kalahkan dia orang. Tapi kena berlatih betul-betul. Kira dia orang pun nak balik ni. Alright. Okey, gua ni. Kenapa? Oh, beg dah ambil. Ya, berlari dalam ni. Ha? Kita orang. Nanti cikgu akan beritahu. Nanti cikgu akan beritahu. Jadi pakai jersey ni. Ya. Macam mana jersey yang tadi? Jersey. Maknanya